12 o'clock, PMP 2000. 12 o'clock, enemy, T-55 2000. 2 o'clock, PMP, bar. PMP is history. 2 o'clock, enemy, machine gun, bar. 1,000. 4, 6! Delta, India, 4, 6, enemy, machine gun, 100. 2, Delta, India, 4, 5, enemy, soldier, 100. 2, Delta, Juliet, 4, 5, soldier, 100. 2, Delta, India, 4, 6, soldier, 100.
o'clock. Enemy. Soldier. 200. 11 o'clock. Soldier. 200. O'clock. Officer, 100. 6 o'clock. Soldier, 200. 11 o'clock. Enemy, soldier, 200. 6 o'clock. Enemy, soldier, 200. 500. 1 o'clock. Soldier. 200. 1 o'clock. Enemy. Soldier. 200. 10 o'clock. Soldier. 200. 100. 9 o'clock. Enemy. Soldier. 100. 4 o'clock. Enemy. Soldier. 100. 3 o'clock. Enemy. Soldier. 200. 200. 4 o'clock. Enemy. Officer. 100. 6 o'clock. Soldier. 100. 6 o'clock. Soldier. 200. 6 o'clock. Enemy. Soldier. 200. 100. 9 o'clock. Enemy. Officer. 50. 6 o'clock.
Soldier, 100. Soldier is history. O'clock. Enemy. Soldier. 100.
200. Thank you.
200. Clock. Unknown. Car 2000. Machine gun, 1000. 10 o'clock, enemy, T-55, 1000. 12 o'clock, machine gun, 1000. 2 o'clock, enemy, machine gun, 500. 4 o'clock, truck, 1000.
Got him! Thank you.
Solo clock. Car. Bar.